pasal diorang terus masuk. Lepas tu diorang ni, diorang terus masuk ni yang tadi tu, diorang tak boleh nak masuk ke pit. Diorang keluar sana. Aku rasa lah. Oh, maknanya mana tak ada pit semua keluar terus ke sana. Haa. Ah. Terus. Putih tu, kalau kau nampak ni ada line putih belah kiri nanti kau, jangan cross langsung, cross sikit je belah kanan. Kalau kau terer main cip dalam tu.
sokong balik. Thank you.
tengok. Dia 20 start daripada mana? Dia ada tengok pada tanda ni. Ha. Yang. Yang ada, yang ada banner 20 tu. Nampak banner-banner dia. Lepas tu ni tower kan? Ha. Timing tower tu. Ni. Bagi. Yang tepi ni timing tower lah dekat sini. Tak ada banner. Ha ni lah. Dia start ni.